Majlis Sukan Negara MSN melihat kemasukan semula 6 sukan yang berpotensi menjadi penyumbang pingat negara di Sukan SEA Thailand 2025 merupakan petanda baik dalam misi memperbaiki prestasi Malaysia di temasya Dwi tahunan itu. Ketua Pengarah MSN Abdul Rashid Yaakob berkata, pihaknya kini sedang merangka beberapa pelan awal termasuklah memperkasakan program-program latihan sukan terlibat dan juga sukan yang mampu menyumbang pingat emas buat Malaysia. Jadi dengan kemasukan beberapa sukan yang kita memang ada kekuatan di situ, negara lain pun kuat, kita tidak boleh ambil ringan juga. Negara lain pun kuat tapi kita pun ada kekuatan di peringkat dunia, di peringkat Asia. Jadi, malahan kita akan cuba untuk mempertingkatkan prestasi kita nak berbandingkan dengan sukan SEA di Cambodia yang lalu. Media semalam melaporkan 6 jenis sukan iaitu tempin bowling, angkat berat, wushu, karate, jiu-jitsu dan kabadi yang digugurkan sebelum ini disenaraikan semula pada Sukan SEA 2025. Terdahulu, Abdul Rashid ditemui selepas majlis penyerahan bendera kepada kontinjen negara yang akan bertanding di Kejohanan Unite International di Klang, Selangor pada 25 hingga 29 September ini. Majlis itu turut dihadiri Presiden Persatuan Kumpulan Estetik Gimnastik Malaysia MAGA, Dato' Abdul Malik Muhammad Nur dan Timbalan Presiden MAGA, Dato' V. Radhakrishnan. Dato' Radhakrishnan berkata, seramai 1,000 peserta dari 9 negara bakal bertanding di Kejohanan Antarabangsa dengan beliau turut yakin sasaran 5 pingat emas mampu dicapai kontinjen negara. We are confident that MAGA will continue to flourish and represent Malaysia with pride and honour on the global stage and also bring success. And we will also bring honour and value to the country by studying domestically.